Ini yang menyebabkan ahli-ahli parlimen daripada pakatan harapan membisu, membisu apa? Kerajaan Melayu Islam, jangan sentuh, jangan kritik, jangan serang. Najib ke, Azam Bakri ke, ni kerajaan Melayu Islam, kamu kena pertahankan, wajib. Wajib mempertahankan maksiat. Seolah-olah amalan lompat parti dan khianat kepada mandat rakyat Dipertahankan oleh perlembagaan And this is complete and total bullshit uh, Hidupkan suasana politik Untuk nak hadapi uh, pilihan raya Yang uh, uh, bakal mendatang Bila kita tak tahu Macam-macam punya uh, khabar angin ya. Ada yang kata nak cepat Nak bulan tiga uh, Kalau kita tengok sekarang ni Pemberian yang diberikan ya, Sumbangan yang diberikan oleh kerajaan Kepada mangsa banjir Memang nampak macam ianya satu kempen untuk nak hadapi pilihan raya Tadi, petang tadi ya Saya baru terlibat Dalam satu majlis penyerahan Sumbangan Bukan dua ribu Bukan seribu daripada kerajaan negeri Dan seribu daripada kerajaan persekutuan Tetapi seribu daripada Kerajaan negeri Dan tiga ribu lima ratus Daripada kerajaan persekutuan dengan janji 5000 lagi akan datang. Ya. Maknanya banyak duit yang sedang ditaburkan. Alhamdulillah untuk membantu mangsa banjir. Tetapi pada masa yang sama kita tahu bahawa ini semua duit yang dipinjam dan kita juga tahu bahawa ianya mungkin satu pendekatan untuk menentukan bahawa kerajaan yang sedia ada yang dari segi secara keseluruhannya imejnya begitu teruk sedang berusaha untuk mengubah imejnya dengan duit yang dipinjam untuk menghadapi pilihan raya ya? lalu tu kita tak boleh buat apa-apa tu di luar kawalan kita tapi yang penting kita kena gerakkan jentera kita untuk menjelaskan sebenarnya walaupun mereka memberi bantuan-bantuan yang sebegitu rupa ianya merupakan duit pinjaman kita akan terpaksa tanggung negara akan terpaksa tanggung dan ianya merupakan mainan politik kotor untuk nak membeli sokongan rakyat dalam keadaan kerajaan sudah jelas merupakan kerajaan yang gagal. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat yang dihormati selian, tajuk kita pada hari ini ialah soal PM baru lagi. Apa yang kita nak usahakan ialah nak laksanakan dan kuasakan undang-undang yang terlompat. Saya baru-baru ini telah hadir di dalam mesyuarat jawatan kuasa pilihan parlimen membincangkan akta anti lompat. Dan tak terkejut ada mereka-mereka yang bangun membela amalan lompat pati Ya. Bagi kita, rakyat jelata Semua fed up Dengan soal lompat parti dapat mandat rakyat lepas itu wakil rakyat boleh buat ikut suka hati dia tapi dalam mesyuarat itu dalam perbincangan pada petang itu ada dua tiga individu yang kononnya golongan bijak pandai intelektual dan sebagainya menggunakan hujah bahawa ini dijaminkan oleh perlembagaan kerana perlembagaan mempertahankan individual liberty Perlembagaan mempertahankan freedom of association. Ya? Seolah-olah amalan lompat parti dan khianat kepada mandat rakyat dipertahankan oleh perlembagaan. And this is complete and total bullshit. Kerana soal freedom of association, kebebasan untuk kita bersekutu, berpersatuan dan sebagainya, Memang betul. Tetapi setelah kamu mendapat mandat atas asas yang jelas dan nyata, tak ada orang boleh mengatakan bahawa lompat parti itu satu yang bukan satu pengkhianatan. Tak ada orang boleh menyatakan bahawa setelah kamu mendapat mandat untuk melakukan sesuatu dan dengan parti yang sesuatu ataupun uh, gabungan yang sesuatu, tiba-tiba kamu lompat tak ada orang yang boleh mengatakan ini bukan satu pengkhianatan. Sedangkan mereka sendiri pun menggunakan istilah kerajaan tebu atap, ya, pintu belakang dan sebagainya. Ya. Tapi apa yang saya nak sampaikan ialah bahawa mereka menganggap tindakan mereka adalah biasa, tak salah. Nothing immoral. Ya. Dan bagi kita, Ianya merupakan satu sikap yang amat mengejutkan dan amat menakutkan. Kalaulah rakyat dengar penghujahan yang seperti mana yang dikemukakan oleh mereka pada hari itu sudah sudah pasti rakyat akan give up on politics. Lupa kan? Apa gunanya kita undi dia untuk bawa suara kita, untuk membawa perubahan, untuk memperjuangkan sesuatu, itu apa yang mereka janjikan? Tiba-tiba mereka langgar dan mereka kata, oh itu hak aku. Maksudnya lepas seseorang wakil rakyat itu telah dipilih sebagai wakil rakyat, dia bebas. Dia boleh jual diri dia, dia boleh jual kursi dia. Dia boleh lakukan apa saja yang dia nak untuk menentukan kepentingan dia tercapai. Pemikiran yang sebegini mesti ditentang. Dan inilah tujuan di sebalik MOU ya eh? yang telah ditandatangani. Saya nak jelaskan isu MOU ini kerana ia timbul kembali. Ada yang mengatakan oh ini satu pengkhianatan, ini yang menyebabkan ahli-ahli parlimen daripada pakatan harapan membisu, membisu apa? Kalau tidak kerana kita bersuara yang rang undang-undang 342 tu eh? yang baru yang terakhir tu. Sudah pasti akan diluluskan. Tapi kita bantah, kita bersuara. Kerana MOU itu tidak menghalang kita menentang mana-mana rang undang-undang yang ingin dibawa oleh kerajaan PNBN dan sebagainya lah. Kalau aku nak panggil apa ni kerajaan sekarang ni pun tak tahu. Ya? Kerajaan BN, PN, MN ya? ataupun apalah. Ya? Kita boleh menentang kerana apa? Kerana dalam MOU mengatakan kita tak boleh menentang rang undang-undang yang dibawa oleh kerajaan atas syarat kita dibawa berbincang terlebih dahulu dan mencapai persetujuan baru ianya dibawa dan dibentang barulah kita tak menentangnya ya ianya dibawa ke dewan dan dibentang barulah kita tak menentangnya kerana kita dah bincang bersama. Tapi kalau dia bawa yang seperti mana akta yang nak dibawa yang 342 itu. Yang nak naikkan apa ni, nilai saman uh, terhadap uh, pelanggaran SOP hingga ke 10 ribu dan 100 ribu dan sebagainya. Dia tak bawa bincang dengan kita. Kita tak pernah setuju. Maka kita tolak. Dan oleh kerana kita menyatakan bahawa kita tolak, dia tak berani bentang pada hari itu. So tak benar bahawa MOU ini menjadikan kita ni sebagai golongan yang mendiamkan diri dalam parlimen dan perkara ini amat jelas bagi mereka-mereka yang mengikuti sidang parlimen. Ya. Tapi yang penting bagi kita, begitu juga dengan bajet. Ya. Bajet kita tak boleh bantah kalau ianya telah dibencang terlebih dahulu. Dan memang sebelum dibentang bajet, telah diadakan beberapa sesi perbincangan dan kita bagikan pandangan-pandangan kita dan sebagainya. Ada yang dia terima. Seperti 45 bilion bajet tambahan untuk nak memerangi COVID. Dia terima. Ya? Dan adalah beberapa lagi. Ya? Saya bukan dalam jawatan kuasa bajet. Tapi di antara syarat-syarat MOU itu telah dinyatakan dan dia terima. Tapi yang penting selain daripada kita tidak menolak bajet kita dapat beberapa perkara yang kita telah letakkan sebagai syarat. Apa dia? Yang satu undang-undang anti lompat. Ini syarat dia mesti luluskan undang-undang anti lompat. Yang memerlukan 2 per 3 majoriti dalam parlimen tuan-tuan. Kalau kita nak supaya adanya satu rang undang-undang yang menghalang lompat parti. Setelah menang dalam pilihan raya. Kita perlukan sokongan 2 per 3 dalam parlimen. And that is impossible. Mustahil. Tanpa adanya satu persetujuan. Maka penting ke tak penting anti lompat ini? Penting. Dengan pengalaman yang telah kita lalui dengan kalau tak ada undang-undang anti lompat ini, rakyat akan boikot. Bilang aja. Nak undi buat apa? Ada wakil rakyat boleh gunakan kursi dia untuk nak nego nak jadi menteri kanan, nak jadi menteri kiri, nak jadi timbalan menteri, nak jadi pengurusi JLC. Maka kita perlukan undang-undang anti lompat itu. Supaya rakyat akan kembali yakin dengan sistem pilihan raya dan demokrasi. Supaya kita boleh menang dalam PRU ke-15. Kerana kita tak boleh nafikan. Yang lompat adalah ahli-ahli parlimen Pakatan Harapan. Yang dulu yang rakyat menangkan Dah menang lompat PPBM satu parti yang lompat Sehingga pengurusinya pun ditinggalkan ke belakang 11 ahli parlimen PKR yang lompat Lalu kalau rakyat kata Kalau dulu kita pilih PH PH lompat Apa jaminan kali ini PH tak akan lompat oleh kerana itu kita perlukan undang-undang anti lompat ini. Untuk nak kembalikan keyakinan kepada sistem demokrasi. Dan itulah sebabnya kita adakan MOU. Begitu juga dengan soal undi 18. Begitu juga dengan soal nak menghadkan tempoh Perdana Menteri hanya kepada 10 tahun. Ni semua sedang dibincang. Adanya jawatan kuasa, pilihan, parlimen untuk membincang. Ada orang kata, eh, oleh kerana MOU ini maka kerajaan ini kekal. Eh, minta maaflah ya. MOU ini bukan CSA. CSA ini confidence and Surve dan uh, apa ni supply agreement. Ni CSA ini adalah perjanjian yang diadakan oleh kerajaan yang tak cukup majoriti. Dia tak cukup majoriti, dia hanya ada 105 katakanlah. Dia perlukan 112 dia hanya ada 105 kerusi parlimen maka dia buat CSA dengan pembangkang salah satu parti dalam pembangkang sokong dia ada 10 ahli parlimen maka dia dapat 115 yang 10 ini akan sokong dia dalam MOU ni kita tak sokong dia tak timbul isu kita sokong dia tapi tanpa sokongan kita dia tetap kerajaan kerana dia ada 115 ini yang orang tak faham. Dah lah tak faham, beri ulasan panjang-panjang. Ini yang menjadi masalah. Kalau tak faham, tanya, kita boleh jelaskan. Tapi tak faham, beri ulasan panjang-panjang, kata kerajaan yang sedia ada ini, kekal oleh kerana MOU. Kalau tak ada MOU pun, 115 itu tetap bersama dengan mereka. Yang boleh menjatuhkan mereka adalah yang daripada 115 itu. Bukan kerana MOU. MOU kita bersetuju, bukan nak sokong kamu, tapi tak menolak bajet kalau kamu bincang bersama dengan kita dulu. Bila dia bincang dengan kita dulu, dia yang mengalah. Bukan kita yang mengalah. Kita yang untung, bukan dia yang untung. Kerana dulu tak pernah kerajaan bincang dengan pembangkang bila nak rangkakan bajet. Tiba-tiba dengan, dengan adanya MOU, kerajaan yang ada majoriti yang jelas sebanyak 115, dia sanggup nak runding dulu dengan pembangkang. Dapat persetujuan daripada pembangkang. Baru dia bentang. Siapa yang mengalah? Dan sebagai balasan atas mengalahnya mereka, dia setuju nak luluskan rang undang-undang anti lompat. Satu kemenangan bagi kita. Dia setuju nak luluskan, bukan nak luluskan, nak laksanakan undang-undang yang dah diluluskan. iaitu undi 18. Dah diluluskan dia tak nak laksana. Dia berilah sebab-sebab teknikal tak boleh laksana. Ya, tak dapat nak daftarkan lah, automatic registration lah, inilah, itulah. Undang-undang dah lulus. Ya? Lalu, kita kena faham. There is no compromise. Tak ada kita mengalah dengan kerajaan BNPN ini apabila kita tanda tangan MOU. Ya? Poin yang terakhir. Ini isu kerajaan eh, Melayu Islam ni. Ini satu perkara yang perlu kita jelaskan. Baru-baru ni saya baca mesej ya. WhatsApp. Seorang ustaz. Ustaz Firdaus apa nama dia? Apa nama Ustaz Firdaus apa dia? dia? Dia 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 mengeluh. Dia kata dia menulis dan berucap tentang soal lawan rasuah. Dia serang amalan rasuah yang dah menjadi budaya di kalangan masyarakat kita. Ya? Fakhrul, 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 Ustaz Fakhrul. Bukan Fakhrul Razi, Fakhrul lain. Ha. Ya. Ya. Yang Fakhrul Razi dia tak tulis bab-bab ni. Ha. Ya. Dia tulis dia berceramah tentang isu lawan rasuah. Ada ustaz lain tegur dia, "Eh, janganlah buang masa, benda sia-sia. Awak tak sedar diri, awak menjadi alat kepada musuh Pak Islam." Eh? Hey. Huh? Dengan Haji Ali. Ya. Yeah. Awak jadi alat barat nak cakap pasal rasuah, nak lawan rasuah. Lalu musuh Islam nak umat Islam jangan amalkan rasuah. Musuh Islam. Yang kawan Islam nakkan orang Islam amalkan rasuah. Apa punya logik? sampai ke tahap itu. Sehingga ke tahap kata, oh kerajaan ini, kerajaan Melayu Islam, jangan sentuh, jangan kritik, jangan serap. Buat apa sekalipun. Najib ke? Azam Baki ke? Ni kerajaan Melayu Islam, kamu kena pertahankan. Wajib. Wajib mempertahankan maksiat. Islam boleh jadi kuat dengan maksiat Apa dah jadi eh? Dengan pemikiran yang macam ini Kita kena Menunjukkan sikap yang tegas Bagi parti amanah negara ha, Ini saya ambil line daripada presiden lah. eh? Nak bangkitkan umat islam Nak hidupkan kembali umat islam nak revival umat Islam paksinya adalah sifat amanah. Paksinya adalah sifat bertanggungjawab dan menegakkan kebenaran dan tidak khianat dan tidak mengamalkan rasuah dan menjadikannya sebagai satu budaya dalam kehidupan. Ya. Dan inilah perjuangan kita. Itulah sebabnya kita namakan parti kita Parti Amanah Negara. Kerana kita rasa kita umat Nabi Al-Amin. Kita umat Nabi yang digelar Al-Amin. Bagaimana umat ini boleh mempertahankan rasuah? Saya tak faham. Sepatutnya kita rasa malu sebagai umat Nabi Al-Amin rasuah bermaharajalela